Surah yang ke-35 adalah surah Fatir, surah yang bermaksud pencipta. Apabila kita melihat kepada Al-Quran, ada lima surah yang bermula dengan Alhamdulillah, iaitu Fatihah, surah Al-Fatihah, surah Al-Kahfi ataupun surah Al-An'am, surah ke-6, surah Al-Kahfi, surah Fatir dan juga surah Surah Saba ataupun sebelum ini surah Saba surah 34 dan surah Fatir. Apakah yang terkandung dalam surah ini? Tema bagi surah ini ialah serah diri sebagai jalan keagungan jalan keagungan kepada Allah SWT apabila kita menyerah diri kepada siapa kepada Tiris sama wa tiwal out itu ayat pertama ya auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi fa'turis sama wa tiwal ardi ja'ilal malaikati rusulan uli ajnihatim matna wa thalatha wa ruba' ya ila akhir ayat iaitu segala pujian bagi Allah yang mencipta langit bumi ini menjadikan malaikat sebagai utusan yang mempunyai sayap dua, tiga dan juga empat Mengapa kita memuji kepada Allah sebagai pencipta kerana Allah hebat tetapi Allah juga mempunyai tentera utusan yang dikirimkan untuk menguruskan langit bumi segala urusan termasuklah kepada kepada kita dan Allah berkuasa. Jadi apabila apabila kita melihat kepada surah ini surah ini daripada awalnya bercerita tentang bagaimana menyebut rahmat Allah kepada seluruh hamba-Nya di awal surah ini seawal ayat yang kedua dan pada hujung ya Kemudian diakhiri dengan apa Allah menyatakan walau yu'akhizullahu an-nasi bima kasabu kalaulah Allah menghukum manusia ini atas apa yang mereka lakukan maka mataraka 'ala azhariha min dabbati walakinna yu'akhiru ila musamma maksudnya tidak ada makhluk yang masih lagi kekal kerana apa kerana kesilapan dosa yang ada tetapi Allah mengakhirkan Allah memberi ruang kepada kepada kita jadi ini adalah sebagai satu pelajaran tentang betapa rahmat Allah sebagai pencipta dan di dalam surah ini ada dinyatakan tentang bagaimana manusia uh, bandingan dosa dengan pahala pada ayat 18 hingga 26 dan tiga sikap manusia terhadap terhadap Al-Quran. Kalau kita lihat kepada ayat yang ke-32 ya, uh, Allah menyatakan ثُمَّ أَوْرَثْنَا الْكِتَابَ الَّذِينَ اصْطَفَيْنَا مِنْ إِبَادِنَا فَمِنْهُمْ ظَالِمُ لِنَفْسِهِ iaitu apabila diberikan kitab satu yang zalim kepada dirinya yang kedua pertengahan dan yang ketiga sabikum bil khairat iaitu dengan al-Quran itu dia berlumba-lumba untuk melakukan kebaikan bi idnillah zalika huwal fadlul kabir jadi dalam kita hidup ya kita ke kita berinteraksi dengan al-Quran ada tiga kumpulan ada yang zalim maksudnya tidak pun menunaikan tanggungjawab yang ada yang disampaikan dalam al-Quran ada yang pertengahan 50-50 tetapi ada yang sabikum sabiqum bil khairat dan inilah yang Allah tawarkan kepada kita dan ada formula pada ayat yang ke-29 kalau kita lihat dalam surah ini tawaran Allah iaitu bagaimana tidak akan rugi kalau kita buat apa sahaja kita menjadi doktor, kita jadi ibu, ayah, tidak rugi. Ada tiga perkara. Yang pertama adalah tilawah Al-Quran pada ayat 29. Yang kedua, mendirikan solat. Yang ketiga, infaq. Ketika senang ataupun ketika, secara uh, sembunyi ataupun secara terang-terangan. Ini janji Allah, tidak mungkin rugi.